Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita lagi bicara tanpa wajah. Kita terus consider satu operasi seperti di skrin anda. Apabila switch merah ditekan, produk merah akan keluar. Tekan saja sensor merah, produk merah akan diarahkan ke arah kanan conveyor, dan apabila produk hitam yang turun ke kiri adalah untuk produk-produk hitam. Dan bagaimana kita membuat atau cara bagi memprogramkan hitam ke kiri dan merah akan ke kanan. Okey, di sini saya akan tunjukkan bagaimana kita menggunakan graph set branch bagi membuat pilihan pada atau cara kita. Okey, tanpa buang masa, saya terus saja membuat satu graph set. Mungkin kita namakan graph set kita sebagai pilihan warna. Okey, saya menggunakan bahasa Malaysia supaya bahasa kita akan menjadi kebanggaan, dan YouTubers atau penonton YouTube di seluruh dunia akan melihat bahasa kita dan tulisan kita. Okey, kita terus saja tanpa buang masa. Kita tengok seperti contoh. Okey, ini operasi yang kita akan buat. Tekan saja switch. Saya sudah siapkan switch dia, sama ada switch hitam atau kita tekan switch merah. Kita tekan salah satu atau merah atau hitam. Apabila kita tekan saja, apa yang perlu dilakukan, apakah action yang perlu dilakukan, kita tambah saja di sini. Kita perlu jalankan conveyor 1 terlebih dahulu. Okey, saya sudah siapkan untuk mencepatkan proses video ini. Okey, mungkin kita boleh lihat situasi yang akan berlaku di sini. Okey, tekan salah satu switch, conveyor akan membawa produk yang kita hendaki lah. Kalau tekan merah, merah jalan. Kalau tekan hitam, hitam jalan. Okey, kemudian kita umpamakan terkena switch terkena sensor warna merah. Sensor merah. Okey, selepas conveyor berjalan, terkena saja sensor merah, apa yang berlaku? Tambah lagi action. Yang berlaku ialah kita hendak jalankan conveyor ini ke kanan. Ya, ke kanan sebab merah diarahkan ke kanan. Maka terkena saja sensor merah, kita akan menggunakan, dan conveyor akan mati secara automatik ya. Maka kita gunakan L ataupun limit. Apa yang jalan? Apa jalan ialah conveyor kanan, jaga ke kanan selama, kita ambil lah satu masa yang sesuai, mungkin 5 saat 5 second, dan enter. Selepas 5 saat kita hidupkan timer untuk operasi kembali
normal dan stop dan normal ya. Dan masa kita ambil hendaklah melebihi daripada 5 saat ni. Kalau tidak dia akan melakukan tindakan dahulu sebelum 5 saat. Timer ini akan bertindak terlebih dahulu. Kita ambillah 6 saat, lebihkan sikit supaya cukup. 5 dan 6 dia akan kembali ke asal step ini dan menunggu lagi pilihan switch. Okey, kita terus saja compile. Jangan cerita banyak sembang, banyak dosa. Terus saja kita download ke kita punya Visu. Ini semua merah-merah, tak mau. Ini perlu delete apa-apa saja sebelum ini dan load saja. Sangat mudah. Dan kita tengok hasilnya. Run. Tekan warna merah. Tidak berlaku apa-apa. Jangan sampai terlupa. Satu perkara besar yang kita tak buat ialah, dan selalu kita terlupa, ialah kita tidak meletakkan blok kita. Okey, kita mesti letakkan blok kita ini FB1 ke. Okey, siap ya. Kita perlu letakkan, mungkin skrin saya tak cukup besar. Sebentar. Kita perlu letakkan blok kita, blok ni, blok graph set kita ni ke sini. Mesti declare di OB1, OB1. Okey, mesti declare di sini dan semua sekali perlu dimasukkan ke dalam PLC kita atau dalam case kita, dalam Visu kita lah. Jadi bagi meyakinkan semua sekali, saya lebih suka pilih di sini semua sekali, pilih satu PLC dan compile terlebih dahulu. Kemudian download. Maka masuklah segala-galanya. OB1 masuk. Dan ini merah. Jangan sampai nampak merah. Load. Finish. Okey. Mari kita lihat semula. Kita lihat di sini. Tekan merah. Okey, sensor merah akan mengesan warna merah sahaja dan dia akan ke kanan. Tekan hitam. Tekan hitam. Oh, tidak ada apa-apa berlaku sebab tak ada arahan hitam di graph set kita. Kita baru cerita tentang merah. Okey, teruskan lagi. Menambahkan lagi kita punya, ataupun kita modifikasi lagi kita punya graph set. Jadi di mana pilihannya? Okey, selepas conveyor satu jalan, di sinilah kita akan belajar meletak branch. Open alternative branch. Dia akan membuat satu cabang. Di sini cabang pilihan antara merah atau laluan hitam. Okey. Cabang dua pilihan, syurga atau neraka, dosa atau pahala, dua pilihan. Saya buat gunakan apabila conveyor satu jalan, apabila merah ni tidak mengesan apa-apa, kita terus saja melaksanakan, bagi masa untuk merah kesan, tapi tak ada kesan, kita terus saja laksanakan. Jika tak ada apa berlaku di sini, masa di sini jalan serentak, tak ada apa-apa tindakan merah, dia akan melakukan aksi sebelah kiri ataupun kanan ni. Okey, cukup saja 5 saat. Cukup saja 5 saat. Kita tambah lagi aksinya yang berlaku ialah, okey, mungkin terlalu besar. Kita kecilkan sikit. Aksi yang berlaku ialah saya hidupkan conveyor kedua ke arah kiri. Kita masih lagi menggunakan limit sebab kita nak matikan conveyor itu secara automatik selepas 5 saat mungkin. Yang sesuai, kita hidupkan apa? Kita hidupkan conveyor kiri. Selepas 5 saat, tiada apa berlaku di merah ni,
terus melakukan aksi conveyor hidup ke kiri. Kita bagi masa 5 saat 5 second. Kemudian conveyor akan, kita letak L sini bermakna limit 5 second saja conveyor ke kiri hidup, dan selepas 5 second kita perlu lebihkan masa daripada 5 saat. Kita mungkin letak sini, lebihkan sikit 6. Selepas 6 saat, conveyor pun dah berhenti 5 saat tadi. Saat ke-6 sila kembali. Jangan biarkan dia tergantung sepi di sini. Kembalikan dia ke jam semula, ke tempat asal. Jamkan dia di nombor, pergi hijau ni, nampak tu hijau di sini. Saya nak pergi step asalnya. Okey, itu saja. Nampaknya dua pilihan, merah laluan sini, hitam laluan sini. Jangan buang masa, kita compile terus. Masa sudah 11 minit. Masa itu hidup ini sementara, tidak lama. Okey, accept all. Ini semua kita mesti klik dan load saja. Finish. Okey. Sekejap. Saya lebih yakin jika kita hantar ini semua sekali ke dalam PLC. Kadang-kadang tertinggal kita punya blok. OB1 okey. Saya suka pilih sini, pilih semua sekali supaya tak ada tertinggal. Kita pilih satu PLC, segala-galanya akan masuk ke dalam PLC kita. Save all dan load. Finish. Kita terus jalan aksi kita. Okey, run. Kita jalan merah dahulu. Perlu ke kanan, Oh, dia ke kiri. Sebab apa dia ke kiri? Sebab masa sebelum sensor merah kena, masa ini telah membaca dahulu 5 saat. Maka kita lamakan sikit, mungkin 8 saat. Bagi peluang warna merah ni jatuh dahulu, baru merah akan buat laluan sini, laluan belah sinilah. Okey, jangan lupa anda tukar 8 saat. Jangan lupa masukkan perubahan baru ini ke dalam PLC kita. Sikit-sikit pertukaran, tak perlulah kita hantar segala-galanya. Kita dia hantar blok ni saja. Okey, kita lihat run merah. Sebelum 5 saat sensor ini sebelum 8 saat perlu dikesan. Lihat, barulah ia melakukan aksi merah sebab masa kita hanya untuk. Okey, hitam. Okey, 8 saat tak ada yang mengesan sensor merah. Sensor merah tak mengesan apa-apa, barulah dia melakukan aksi yang ke kanan. Okey, lihat hitam 8 saat. Sensor 02 tidak mengesan apa-apa, lakukan ke kiri. Okey, sekali lagi merah. Sebelum 8 saat sensor ini perlu kesan. Okey, merah dia kesan dahulu dan terus diarah ke kanan. Okey, itu saja penggunaan graph set. Bagaimana graph set membuat cabang ataupun branch. Okey, bagaimana fungsi kerja bila masa anda menggunakan branch atau tidak perlu. Ini dikala situasi ini perlu menggunakan sebagai cabang dia ni, branch. Okey, merah atau hitam, laluan merah atau laluan hitam. Dan tidaklah wajib menggunakan graph set. Kalau anda nak menggunakan ladder diagram pun terpulang. Bagi saya macam graph set lebih mudah. Okey, jika video ini membantu anda,
boleh like, share dan subscribe. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.